Gempa bumi kuat dengan 6.2 magnitude melanda kawasan Kepulauan Aru di Indonesia pada 4.25 pagi tadi. Jabatan Meteorologi Malaysia, Met Malaysia, dalam kenyataan berkata gempa berpusat di 607 km tenggara Sorong, Indonesia dan 2037 km tenggara Semporna, Sabah. Met Malaysia akan mengeluarkan maklumat tambahan berhubung perkara terbabit lewat hari ini.